Yes. Oh, tu dia. Oh. Oh, kena. Oh, sebarau. Oh. Yes, alhamdulillah. Okay guys, so ikan sebarau lah hari ni kan, colour pink kat dia nak. So saiz pun boleh tahan lah, boleh tahan saiz kan, terkejut kat aku. Okay, ni dah sebarau. Okay, alhamdulillah. Okay, cun. Nak timbang tak? Tak payah kot kan. Okay, bye bye. Kena daripada sana tadi, cik. Oh, alhamdulillah. Dah. Alhamdulillah. Ikan first. Dia naik terus. Pakai besar sikit. Ni dah seekor. Comel. Comel sangat. Ikan mata tiga tu. Saya pakai sevier besar ni. Ganyer seekor. Dah rekod? Wah. Demam betul merah. Oh, alhamdulillah, rekod pertama untuk hari ni strike. Aduh, Pasang balik aduh. Nah, letup. Floating apa? men. Balik 4 tahun ni lama ni. Tak tahan. Mewah. Tadi mewah. Pujaan hatiku. Anjir. Aduh, tak tahu cik Musa sat. Betul-betul mewah. Benda tak mau makan kali dah. Merah je. Betul dia mewah. Dekat tengah ah. Tak nah. Oh, nanti bang. Okey. Okey. Hah? Oh, boleh tak? Dia macam ni lah. Cun, masih. Baik, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, kering betul. Oh, alhamdulillah. Yes. Oh, alhamdulillah. Oh. Wih, taruhan. Apa dia ni? Arwah kau toman? Ya, teman. Toman bujang. Aduh. Terus. Kat terus ya. Pantang. Toman bujang. Sevier juga, merah juga.
Ini je dia sapu. Bolehlah sesi bergambar. Aduh, bujang-bujang aja. Okay guys, hari ni tak tahulah aku besar ni dia balon aku punya savior. Tak kumpau. Tak tahu kumpau tak kumpau. Sabar. Abang Toman. Dah ingat sebarang atas kat tu. Semak. Okay lah kecil-kecil ni pun. Kecil cili padi. Kuat pun tu. Okay. Okay lah. Ikan tiga lama. Baik pun ni. So okay. Okay geng, kita release lah. Bagi dia rehat-rehat. So ikan first. Okay, terima kasih. Bye bye.